kan lagi. Ya, aku nak makan. Samyam. Samyam. Okay. Kita cuba makan lagi, kan? Wow. Oh, besar betul. Jom kita cuba saida. Dah. Oh, ni. Guys, dah banyak dah working dah ni. Tak tahu apa tu. Dah cantik dah ni. Kita jom. Saya nak try pun tak. Nak try. Oh. Udah. Cuma kau punya belasah lagi rasa. Ish. Ni apa kain? Satu. Woi. Apa benda kau cakap? Sedap. Sedap kan? Wow. Dah lah guys. Oh. Eh, kamu buat apa ni? Jangan saya tengah buat channel. Tengokkan handphone Hassan. Kalau abang nak try, abang nak try ke tanah ni? Try lah abang. Abang try lah. Try dulu lah abang. Dan guys, thank you.
atas tuju. Mana salah kau? Eh, tahu. Wow. Wow, itu tak betul guys. Pedas kan? Memanglah dia kata dia nak pedas. Kata yang kata waktu sekolah. Selamat. Pedas kasan. Keluar tu. Makan tu dah bunyi. Haa tu. Mereka makan dengan bunyi. Memang bunyi semula jadi. Kau dah pagi apa try dah semuanya. Apa dia try dengan kau ni? Sama je. Kau dah try semuanya. Dah dia tu kata nak rasa sikit. Memang macam mana kau boleh aku lah. Malah macam dah. Jangan tepuk. Pedas ke tak pedas? Pedas. Thank you.
Okay, bye guys. So, bye. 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 Bye.